Iga ta sapa wa? Eh. Iga ta sapa? Kalau toki melikaliki. Eh, iga bola. Hah? Iga bola sapa? Kuah di mana mah tola dari bangkalar na lepa. Woi, to taruna tau ya. Ada. Nadi ulah bewa ya ada. Eh, malawa. Tania lawa ya hinasit kaju. Oh, iga ta cepau ti. Iga re. Ya kau lama dia melok meli lama. Awe, doh dia melok meli pak kata malam aku. Iga lo tika, iga lo tika ni tu. Ah? Iga lo tika ni lama. Oh selinan rena kuar rena aku tak tahu. Eh mata rela tu aku kau malap. Eh ini cerita loroh. Iji. Eh kira-kira ni asal di mewah. Kau lo Andre nak kau malap aku lihat. Natania Andre ni pedako. Musapa ngaturangan. Natania. Iga lo itika, iga lo itika. Parewa kakak uli nak kumajayan rena. Awei, lo cakap kami ada ya, deh uli mewah ada tak makur. Ma pulu ni mana yang mana? Balik ini deh, balik ini mewah ada. Nanti yang buat kapan meli tu? Ah.